kompak pray lagi kompak pray ya. Emangnya corong pray ini udah omesan. Wah, lu, wow, oh my god, nih, oh, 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 oh wow nih, oh, berbuat punya nih. Oh my god nih. Wow. Oh my god nih. Oh. Oh my god. Oh. Oh my god. Oh, sudah buang mana? Oh, perannya. Naikin tengah angin nih. Macam-macam buang sat pray ya, buang sat. Ini angin nak kena pray ni. Wah, nak kroy peti ah. Oh my god nih. Wah, thật là một độ sắt độ nha. Wah, mấy anh này, mình phong sắt trầy với nhà ơi nha. Wow. Oh my god nih. Wow, mình này. Ooh, mình này sáng cái thứ tụ bốc ơi. Oh my god nih. Wow. Oh my god. Oh, một tí xem. Oh my god nih. Oh. Oh my god nih. Oh my god nih. Oh my god nih. Wah, thông thông mau quá. Oh my god nih. Oh my god nih, mình mấy cha. Oh my god nih, nhiều cái hóm thiệt. Wah. Ông to ơi nih. Wow. My god nih. Rumah ini nih. Rumah rupa ini nih. Oh my god, mama ini thom-thom mah ini nih. Rumah kudun nih, lagi kudun dikit nih. Oh my god. Wah nih. Oh my god nih. Wah, tuhan nih, dikit. Wah, pong rupanya gila ini. Cuma mudbok dia. Nih, ini mudbok dia. Oh, mana? Oh my god, nih. Wow, mana? Oh my god, nih. Rumah ini nih, kerupa ini nih. Oh my god, rumah ini nih. Rumah matahip, matahip banyak nih, campun getro. Oh, raya ini, kuat aida, ancol pun komplit nih. Jangan meselaknya, selaknya. Nih, ini masuk kit. Wah, mana? Oh my god, nih. Wah, waktu hari ini. Oh my god. Oh, setepong hari. Nih. Oh my god. Oh my god, nih. Mana? Wah.
Nih, ini bagian. Wah. Oh my god, nih. Oh, mana? Lumayan ini nih. Wah, nak pun tak sampai ini mau nak pray lah. Nih. Oh my god, mana? Ini mau nol semangga sebok ni ya. Bok bong tia ni, bong sat ai ni. Boleh. Oh my god, mana? Wow. Soi mai ya. Oh my god, mana? Oh. Tu ha ơi ni. Soi mai mana? Ji. Bong sai dia ơi ni. Ma đọp crop chiêng ha ơi ni. Ni. Oh. Nih, buka nih ya. Wah, buka searah mana. Nih, ini dia. Wow, mana. Mana. Terima ya, mana, mencobok gue ya. Wah. Oh my god, mana. Terima ya. Tuhan nih ya. Wow, mana. Wah, tuhan mana. Cuy mah serpong ah, mana? Min som min kohom dia. Mana? Wah, tu itu meow meow, mana? Cuy mah ya, wow, oh my god, ni, wow, mana? Oh my god, wow, oh my god, ni, oh my god. Tôi mà này, mà tôi hả, mày này, hay sò sku, còn có hòm lì sò à, nè, wow, my god, tôi hả, mày này, anh ấy vừa chơi rồi à, tôi mà à, nè, my god, nè, wow, tôi hả, wah, mana? Dua ke mana? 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 Cuma ya. My god, mana? Dua ke? Kerupuk mana ya? Mana? Mana? My god, ni. Cuma ya. Ni. ตัวเงี้ยตัวไม้งานในกลางมีเป็นประมาณเท่าไหร่จานไม่นะนี่อ่ะโอ้ไม่กอดมาเนี่ยงานนี่ลังคิวตัวเงี้ยนี่มาเนี่ยตัวเงี้ยนี่โอ้ไม่กอดนี่ว้า
lak truk. Wah. Nih men bokit. Cuy. Mana orang ini? Wah, cerahan men nih. Wah. Cuy meraya nih. Oh my god nih. Cuy meraya nih. Ini lang kiu-kiu mana. Otoa. Cuy meraya. Wah, tamat boleh maya. Lang kelupinyetrok nih. Cuy coba nih boleh wah tetia wah lihat lu ah limau